Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillah ajma'in. Terima kasih kepada majelis yang berhormat saudara Dr. Pengangkutan Malaysia, yang berhormat Tuan Yang Berhari yang dikasih institusi kerajaan negeri, yang berhormat Tuan Sihan Ketua Kerajaan Tempatan Pengangkutan Awam dan Pembangunan Kampung Baru, yang berusia Tuan Rostiagus Bintaha Ketua Pengarah Pengangkutan Jalan Malaysia RJPJ, Ketua Pegawai Kementerian Jabatan Agensi Persekutuan Negeri dan Daerah, rakan-rakan media, tuan-tuan pengendali e-hailing dan kesatuan bas, tuan-tuan para penerima bantuan MyPSB, saudara-saudari tuan-tuan yang saya kasih. Alhamdulillah, marilah kita merakamkan rasa syukur kehadirat Ilahi kerana dengan limpah rahmat yang dikurnia dapat kita bersama-sama di majlis pelajaran program MyPSB Peringkat Kebangsaan tahun 2022. Kita berbicara, saya ingin mengalu-alukan kehadiran dan merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berhormat saudara Lok Siupuk Pendidik Pengangkutan Malaysia kerana memilih Negeri Selangor sebagai lokasi untuk mengadakan pelajaran program MyPSB Peringkat Kebangsaan tahun 2022. Kesempatan ini juga saya ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, terutama Kementerian Pengangkutan Malaysia, Jabatan Pengangkutan Jalan atau JPJ, Unit Pelaksana dan Koordinasi Simulasi Ekonomi dan Agensi Nasional atau Pelaksana Kementerian Keuangan Malaysia MOF, dan Unit Penyelarasan Pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri ICJPM dalam melaksanakan inisiatif yang berorientasi kepada rakyat ini. Kerajaan negeri rasa berpuas dan berbangga pada hari ini kerana selama pelan ini untuk menyaksikan satu pelancaran inisiatif baru kepada rakyat yang akan memberikan manfaat impak yang besar kepada negara ini. Saya yakin dengan adanya konsep kerajaan madani, setiap aspek yang melibatkan ekonomi dan sosial akan bergerak seiring dan seimbang menjadi keutamaan aspirasi kerajaan sebagai negeri rakyat. Oleh itu, sektor pengangkutan merupakan salah satu sektor penting kebolehsampaian rakyat di negara ini dari satu kawasan ke satu kawasan yang lain. Sehubungan dengan itu, sektor tersebut, khususnya pengangkutan awam di negeri ini, sentiasa diberikan perhatian khusus dan akan terus dikukuhkan oleh kerajaan yang Islam. Hal demikian kerana kepentingan sektor pengangkutan ini akan melengkapkan rantaian ekonomi penduduk sekitar yang membolehkan rakyat di negeri ini diberi peluang untuk meningkatkan ekonomi negeri dan negeri negara. Apatah lagi, selalu merupakan nanti ekonomi negara. Justru ingatan saya kepada jenderal pasukan kata kerajaan yang sejak daripada awal dalam penjabatan, bahawa Selangor tidak boleh gagal. Sebaliknya, Selangor harus bergerak seimbang dan seiring dalam memastikan pembangunan serta kemajuan ekonomi negara dapat dilaksanakan. Hadirin hadirat dan tuan yang saya kasih sekalian, di bawah pentadbiran kerajaan negeri sebagai contoh, sektor pengangkutan awam masih kita berikan penekanan. Walaupun sebahagian besar daripada sektor ini ataupun pengangkutan awam merupakan tanggungjawab di bawah bidang kuasa kerajaan persekutuan, namun dengan kewujudan portfolio pengangkutan awam di bawah esko kerajaan negeri, kita telah melaksanakan beberapa inisiatif. Pertama, sudah pasti bas Sebat Selangor yang menumpu kepada pengangkutan first mile hingga last mile. Pada ketika ini, kita mempunyai lebih 166 buah bas dan bergerak di lebih 50 laluan. Daripada tahun 2016 sehinggalah tahun 2023, dianggarkan 60 juta pengguna-pengguna secara akumulasi telah menggunakan perkhidmatan ini secara percuma yang sepenuhnya ditaja oleh kerajaan negeri. Dengan saban tahun 45 juta kita peruntukkan untuk pengangkutan bas percuma kepada rakyat. Kedua,
sudah pasti kita memberikan laluan dan juga memberikan kerjasama sepenuhnya. Pembinaan rangkaian pengangkutan awam di dalam negeri Selangor, khususnya kereta api, yang kini telah menjelajah hampir ke semua daerah kecuali daerah Kuala Selangor dan Sabak Bernam saja yang belum dicecah ataupun sampai kepada pengangkutan rel di dalam negeri Selangor. InsyaAllah, bidang sektor pengangkutan awam ini akan diberikan penumpuan dalam penggal seterusnya oleh pihak kerajaan negeri agar jaringan dan juga kehidupan masyarakat dan rakyat di dalam negeri kita terhubung di antara satu daerah ke satu daerah, satu lokaliti ke satu lokaliti, dan mempunyai kedekatan hubungan secara fizikal ataupun non-fizikal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekian, inisiatif yang telah dilancarkan oleh Kementerian Pengangkutan ini, saya percaya satu lagi tambahan inisiatif kepada penggerak-penggerak utama di kalangan pemandu-pemandu teksi, kenderaan seperti bas ataupun e-rally yang merupakan penyambung first mile dan last mile kepada kehidupan rakyat, selain daripada pengangkutan awam yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan negeri dan juga hasil yang dilaksanakan oleh kerajaan pusat. Pada hari ini, sebagai contoh, kita akan menyaksikan 300 orang pemohon lesen vokasional PSB e-hailing taxi dan 50 orang pemohon lesen vokasional PSB bus akan menerima inisiatif by PSB ini, dan sekaligus ini membuktikan bahawa apa yang telah kita janjikan di dalam belanjawan tahun 2023 dapat kita laksanakan. Dan kerajaan ini adalah sebuah kerajaan dan pentadbiran yang sentiasa bekerja walaupun kita dikritik hebat, terutama bila menjelang tarikh-tarikh penting di bulan-bulan ini, pada pilihan negeri sebagainya, tetapi angka, data dan kerja yang ditunjukkan oleh pasukan di peringkat kebangsaan dan juga peringkat negeri tidak pernah lelah. Sebaliknya, daripada masa ke semasa, kita akan menumpukan tanggungjawab janji yang kita ingin tawarkan dan tidak ketinggalan pelaksanaan program daripada masa ke semasa untuk kesejahteraan semua. Tidak ketinggalan daripada yang memandu teksi, anak muda dunia, pelajar mahasiswa, sampailah kepada ibu-ibu dan kaum keluarga yang tinggal di rumah. Justru pada hari ini, sekali lagi saya ingin ucapkan ribuan terima kasih khusus kepada Menteri yang hadir bersama-sama, Kementerian Pengangkutan, Jabatan Pengangkutan Jalan, semua departemen dan jabatan yang terlibat, dan semua ucapan terima kasih juga saya sampaikan kepada mereka yang terlibat secara langsung di dalam pengangkutan awam di dalam negeri. Dan saya ucap terima kasih kerana bakti anda yang telah membantu kepada pembangunan negeri Selangor dan negeri Malaysia, dengan Alhamdulillah Selangor masih lagi menjadi penyumbang KDNK terbesar. Angka terkini ialah 25.5% kepada KDNK, bermakna lebih seperempat daripada ekonomi Malaysia ini bertapak di Selangor. Dan saya sedaralah yang merupakan penyambung or connected kepada kejayaan-kejayaan yang kita laksanakan. Terima kasih banyak-banyak atas kerja yang anda laksanakan. Dan saya berharap agar program MyPSB ini akan mencapai sasaran dan seterusnya meningkatkan lagi boleh daya, boleh saing dan kemampuan pemandu-pemandu kita, khususnya pengangkutan awam yang bertugas untuk kemakmuran dan konektiviti negara. Terima kasih. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.